On the explosion at a Barisan National Ceramah in Nimbong, Terbau, BN Deputy Chief Tan Sri Muhyiddin Yassin says the bomb attack has become a worrying trend during the 13th general election. He hopes that the police would track down and nab those responsible quickly, as he does not want voters to be worried. Kita harap ini bukan satu permulaan bagi banyak lagi yang akan dilakukan. Kita harap inilah perkara yang perlu ditangani dengan keadaan yang sebaik-baiknya. On Tuesday night, a blast occurred at a BN Ceramah in Taman Jawijaya in Nibong Terbau, where Penang Gerakan Chairman Dato Teng Hock Nan was speaking to about 3,000 people. The incident has caused minor injury to a party worker, as it was reported. Meanwhile, on the UMNO members who have been sacked after standing as independents, Muhyiddin says he does not expect this to disrupt BN's campaign. Lagipun yang telah pun disingkir daripada parti itu, sebahagian besar mereka itu adalah ahli-ahli biasa. Kalau ataupun berjawatan, kalau tak silap saya, cuma 6 orang saja. Tapi mereka tidak mempunyai pengaruh. Dan sudah menjadi budaya di dalam UMNO, apabila seorang itu, orang kata dipecat dan sebagainya, maka pengikut-pengikutnya tidak mengikuti mereka. Dia terus kekal bersama-sama dengan pemimpin Barisan Nasional, pastinya UMNO yang sedia ada. Dan sekarang ini jentera-jentera di kawasan-kawasan yang terlibat sudah mula bekerja. Jadi tidak jadi masalah besar bagi kita. Earlier, Muhyiddin launched 426 units of affordable houses under Johor Corporation or JCOP project for the low and middle income residents in Kampas, Johor Bahru on Wednesday. Among who present during the launching ceremony were JCOP CEO Dato Kamaruzaman Abu Kasim, BN's Pulai candidate Dato Noor Jazlan Muhammad, Permas candidate Dato Sri Muhammad Khalid Nordin, Pengkalan Rinting candidate Chang Mei Ki, and Kampas candidate Tengku Putra Harun Aminur Rashid.